Lembaga Kemajuan Pertanian Kemubu KADA memberi jaminan bekalan air mencukupi untuk petani memulakan musim baru tanaman padi pada musim kemarau ini. Pengurus Besar KADA Muhammad Faizul Mustafa berkata jadual tanaman padi KADA akan bermula pada minggu pertama Jun membabitkan kawasan Kota Baru Selatan, Kota Baru Utara, Bacok, Pasir Putih, Tumpat dan Pasir Mas. Untuk itu, pesawah diminta untuk mengikut jadual yang telah ditetapkan KADA bagi mengelak sebarang masalah termasuk banjir pada hujung tahun. Bagi memastikan bekalan air mencukupi, pihaknya akan membekalkan serta menambah bilangan pam selain mendapatkan peruntukan untuk membina 100 telaga tiub tambahan. KADA akan terus berusaha membantu petani dengan mendapatkan peruntukan selain membekalkan bahan bakar untuk jentera yang digunakan petani. Kalau dia ikut jadual kita tu dia bebas. Mana dia lari sikit, kecuali banjir itu berlaku awal lah. Ha, kalau banjir berlaku awal tu kita tak boleh nak elak lah. Kita cuba adjust dah jadual kita tu supaya kita terlepas daripada kemarau ni. Kita menghadapi kemarau tapi dengan persiapan yang rapi daripada kata. Cuma kita mengelakkan daripada banjir. Itu persiapan kita untuk musim 1-2023 lah. Beliau berkata demikian selepas melakukan tinjauan persediaan menghadapi kemarau di stesen pam Kemubu, Kota Baru.